Hello gamers. Selamat berpuasa kepada yang dah mendaftar sekolah e-sukan Selangor. Tahniah kepada yang telah diterima masuk pada pertandingan ni nanti 16 dan 17 hari bulan ni. Semuanya dekat sini kita nak minta korang dapatkan restu daripada mak ayah korang dulu sebelum korang boleh join pertandingan ni. Okey, kita akan hantar satu email ataupun WhatsApp dekat korang. Korang bagi link email tu dekat parents korang, minta diorang isikan. Bila diorang dah isikan, baru korang boleh main. Kalau tak ada, kalau parents korang tak isi, maksudnya kita kena cari replacement untuk korang. Okey, itu saja. Thank you.